malam dan salam bertemu di Malaya Mitis channel YouTube, sahabat dan rekan-rekan semua. Baik, hari ini saya bawakan perkongsian berkaitan dengan numismatik. Baik, kali ini saya bawakan sekeping wang kertas RM50 yang mempunyai ciri nombor fancy, iaitu binari, hanya mempunyai dua nombor dalam nombor siri yang tertera pada banknot RM50 yang saya paparkan ini. Baik, untuk makluman rakan-rakan, kalau kita jumpa yang dua nombor seperti yang saya bawakan ini, iaitu ML 7477744, ini hanya terdiri pada dua nombor, iaitu nombor 7 dan nombor 4 dalam kombinasi nombor siri tersebut. Dan ini kita bolehlah lihat sebagai nombor fancy yang boleh kita jadikan koleksi, kalau betul-betul cantik mungkin ini harga, dan kalau nombor yang biasa mungkin ini sebagai satu hobi untuk simpanan pribadi dan mungkin sukar untuk dijual ataupun sukar untuk mendapat permintaan kepada peminat-peminat numismatik. Tapi kalau tuan-tuan jumpa nombor yang cantik, nombor fancy seperti nombor yang kecil, angka 10, ada dua nombor dan banyak kosong di hadapan, ini boleh dijadikan sebagai koleksi. Dan juga nombor-nombor binari yang menarik, yang punya susunan yang rapi dan sebagainya, boleh kita jadikan sebagai koleksi ataupun untuk kita jual sekiranya ada permintaan daripada peminat-peminat numismatik. Sekian saja perkongsian malam ini dan terima kasih.